Seperti yang telah dijanjikan, Eschal menunggu kedatangan Astrid di lot tempat letak kereta. Astrid keluar tergesa-gesa dari rumah Iskandar Chen, mereka berdua berjaya melarikan diri. Di rumah Iskandar Chen, dia membelasa pengawal pribadi yang dilantik menjaga Astrid, memastikan wanita itu tidak melarikan diri dari rumah. Iskandar Chen geram karena si pengawal pribadi tidak menjalankan tugasnya dengan baik, dia menuduh si pengawal pribadi makan gaji buta. Keluarga Eschal bersama Elina dan Ashraf sedang berbincang-bincang dengan penyiasat, mereka akhirnya tahu Eschal telah melarikan diri bersama Astrid. Si penyiasat menjelaskan, beberapa kemungkinan akan berlaku. Iskandar Chen mungkin akan membuat laporan polis ke atas Eschal, dengan tuduhan melarikan istrinya. Situasi itu menguatkan lagi tuduhan terhadap Eschal, mungkin juga akan dituduh tergilakan Astrid sampai bawa lari. Eschal kini menjadi buruan pihak polis. Eschal melaksanakan misi membawa lari Astrid menggunakan kereta milik Abah. Keluarga memberi kerjasama yang baik terhadap siasatan yang dijalankan. Di rumah Iskandar Chen, dia berbual bersama beberapa orang anggota polis berkaitan kehilangan Astrid. Berbekalkan maklumat yang diterima, Iskandar Chen bersumpah akan mencari Astrid tanpa bantuan pihak polis. Iskandar Chen pergi ke pejabat, di situ pekerjanya sedang sibuk berbual tentang kehilangan Astrid dan Eschal. Mereka semua meneka, kemungkinan Eschal bukanlah menculik Astrid, mereka mungkin lari bersama, mereka saling mencintai. Adnan menghentikan perbualan, dia mengingatkan agar cerita pasal Eschal dan Astrid tidak sampai ke pengetahuan Iskandar Chen, dan mereka dikejutkan dengan kehadiran Iskandar Chen yang mahu memulakan mesyuarat. Iskandar Chen mengingatkan kepada mereka semua, jika ada maklumat pasal Astrid dan Eschal, mereka perlu beritahu dia segera. Adnan hanya mampu menganggukkan kepala. Elina dan Aryan bimbangkan Amara, mereka bertolak ke rumah Amara membawa bersama Syaima. Mereka terlalu leka berbual sampai lupa tutup pintu utama. Amara meluahkan kerisauannya, Astrid tidak membalas pesanan yang dikirimkan. Syaima keluar tanpa disedari, dan ketika sadar Syaima tidak berada di situ, Elina memanggil nama anaknya. Alangkah terkejutnya mereka semua ketika melihat Iskandar Chen muncul sambil mengacukan senjata di kepala Syaima. Iskandar Chen menegaskan, jika tidak mau Syaima menyusul pemergian Azrael, Elina perlu menuruti semua kemauannya. Tanpa menunggu persetujuan, Iskandar Chen mengarahkan Amara kurung Aryan dan Elina di sebuah bilik. Elina merayu agar anaknya tidak diapa-apakan. Di tempat yang tidak diketahui, Astrid dan Eschal masih dalam kereta. Astrid sangat lapar dan dia juga lupa membawa obatnya bersama. Mereka sempat bertengkar, Astrid ragu dengan rancangan Eschal yang membawanya lari tanpa membuat persediaan. Mereka sama-sama tidak berduit, sama-sama miskin, lari rumah tanpa duit. Eschal menegaskan, rancangannya hanya mahu membawa Astrid lari keluar dari rumah Iskandar Chen yang disamakan seperti hidup dalam neraka. Eschal tidak sanggup melihat Astrid dipukul. Walaupun tidak berduit, Eschal tetap keluar kereta, mencari obat untuk Astrid. Dia berpesan agar Astrid tidak keluar dari kereta. Di rumah Amara, Elina cemas dan risaukan Syaima. Dia mengetuk-getuk pintu bilik merayu agar anaknya tidak diapa-apakan. Iskandar Chen menggunakan Amara sebagai umpan. Amara menghubungi Astrid, dan tanpa ragu sedikitpun Astrid mohon agar Amara mengirimkan sejumlah uang dalam akaun Bank Eschal. Amara terpaksa menuruti kemauan Iskandar Chen. Dia suruh Astrid datang ke pejabat. Kononnya akan bertemu Aryan untuk mendapatkan uang. Amara akan serahkan uang dalam bentuk tunai. Selepas mencapai kata sepakat, Iskandar Chen membawa Amara ke pejabat. Syaima ditinggalkan bersendirian. Suara tangisan mengejutkan Elina dan Aryan yang sedang berusaha membuka pintu dari dalam. Nasib baiklah Aryan berjaya membuka pintu tanpa kunci. Aryan menyuruh Elina menghubungi ayah mereka untuk menjemput Syaima, dan Aryan segera datang ke pejabat untuk selamatkan Amara. Elina sempat menghalang tetapi Aryan tetap bertegas akan selamatkan Amara. Eschal berjaya mendapatkan obat Astrid, dan dia sangat terkejut dengan permintaan Astrid yang mahu ke pejabat untuk mendapatkan uang dari Amara. Astrid coba meyakinkan Eschal, Amara bukan pengkhianat, mereka perlukan uang dan tiada pilihan lain. Eschal yang tidak dapat menepis keraguan terpaksa menuruti kehendak Astrid. Astrid mahu Eschal menunggu di tingkat bawah, tidak perlu ikut naik ke atas, dan selepas menerima pesanan suara dari Amara, dengan susah payah Astrid memanjat anak tangga menuju ke tingkat atas. Eschal terlalu risaukan Astrid, dia buat keputusan untuk menyusul Astrid, dia coba mencari titik lokasi Astrid. Di luar bangunan pejabat, Aryan berlari masuk dan menaiki tangga coba mencari di manakah Amara. Astrid terkedu melihat Amara dan Iskandar Chen. Amara tidak berhenti mengungkapkan permintaan maaf, tidak pernah terdetik di hatinya untuk mengkhianati kakak sendiri.
Astrid suruh Iskandar Chen lepaskan Amara, tetapi Iskandar Chen sengaja mahu membuat Astrid semakin menderita. Dia acukan senjata ke kepala Amara, dia mahu Astrid saksikan kematian adik sendiri. Nasib baiklah Aryan tiba tepat pada waktunya. Aryan menarik tangan Amara dan membawa gadis itu pergi dari situ. Senjata Iskandar Chen jatuh ke tingkat bawah. Aryan sedaya upaya membawa Amara keluar dari situ. Awalnya Amara enggan, dia mau selamatkan kakaknya. Tetapi Aryan yakinkan Amara, Elina sudah menghubungi pihak polis. Polis dalam perjalanan ke situ. Akhirnya dalam keterpaksaan Amara mengikuti Aryan. Selepas Amara berjaya melepaskan diri dari genggaman Iskandar Chen, Astrid coba melarikan diri. Dia dan Iskandar Chen saling kejar-mengejar. Esyal pula masih berusaha mencari lokasi Astrid. Sekali lagi Astrid gagal melepaskan diri. Iskandar Chen berjaya menangkap wanita itu. Mereka pun berbual agak panjang. Iskandar Chen menegaskan, jika dia tidak mampu memiliki Astrid, orang lain juga tidak akan mampu dapatkan Astrid. Ketika Astrid mempersoalkan, jika Iskandar Chen sayang dan cinta padanya, lelaki itu tidak mungkin akan menyakiti dia, dan ketika ditanya, mengapa Iskandar Chen sanggup memukulnya, Iskandar Chen menjawab, mereka berdua sebenarnya mempunyai nasib yang sama, dilahirkan tanpa kasih sayang, sama-sama tidak kenal arti sayang. Iskandar Chen tegaskan, dia tahu Astrid berkawin dengan Omar bukan karena cintakan lelaki itu, dia juga tahu Astrid berkawin dengan dirinya bukan karena cinta, Astrid menerima lamarannya karena cintakan duitnya. Kemarahan Iskandar Chen sampai ke kemuncaknya, ketika Astrid mengaku dia sebenarnya sayang dan cintakan Esyal. Esyal mendengar pengakuan Astrid. Berlaku pergelutan antara Esyal dan Iskandar Chen, dan Iskandar Chen tidak sengaja tertendang batang hidung Astrid. Astrid jatuh ke lantai paling bawah, Astrid meninggal di tempat kejadian. Amara, Aryan, Elina dan Ashraf menjadi saksi kematian Astrid. Amara meraung dan mahu mendapatkan kakaknya. Aryan sedaya upaya menahan tubuh Amara dari mendekati mayat Astrid. Esyal berlari turun ke tingkat bawah mengejar Astrid, menangis menatap tubuh Astrid terkulai atas lantai. Tidak lama kemudian pihak polis tiba, Iskandar Chen dan Esyal ditahan polis. Amara menangisi pemergian kakaknya, Elina sentiasa coba menenangkan Amara, mereka hanya mampu memandang jenazah Astrid dibawa pihak polis. Di hari pengebumian Astrid, Amara berterusan menangis, Elina tenangkan Amara. Amara menangisi nasib dirinya yang ditinggalkan keseorangan. Ketika mendengar Amara berkata, dia sudah tidak ada sesiapa di dunia, Elina memujuk dan menjelaskan, Elina dan Aryan sentiasa ada untuk Amara. Ashraf dan Elina meluangkan masa bersama, dan ketika Elina dihantar pulang, dia berterima kasih kepada Ashraf karena sudi menemaninya. Mereka berbual, Elina menyangka kehidupannya akan lebih tenang selepas bercerai, tetapi macam-macam kejadian berlaku di luar akal pikiran. Ashraf mengungkapkan rasa kagumnya pada Elina, wanita itu seorang yang kuat, berdikari dan mampu berdiri di kaki sendiri. Ashraf juga kata Elina mampu menyinari hidup orang lain, termasuklah dirinya. Hari berganti hari, Amara menerima panggilan dari nomor yang tidak dikenali. Ketika mengangkat panggilan, si pemanggil berkata, dia mau berikan bukti, sebenarnya Iskandar Chen yang menyebabkan kecederaan kepada Astrid. Amara menerima satu video yang sangat mengejutkan sehingga membuat dia menitiskan air mata. Berkat video itu, Esyal telah dibebaskan dan terbukti tidak bersalah. Aryan dan Amara berbual, mereka merindukan Azrael. Aryan memulangkan buku bergambar, dalam album itu terdapat gambar Amara, Aryan dan Azrael. Amara menyelak setiap muka surat, dan terkejut melihat tulisan di muka surat terakhir. Aryan mengeluarkan cincin, dia melamar Amara menjadi istrinya. Amara menyatakan, dia bukanlah wanita yang sesuai untuk Aryan, dia berasal dari keluarga tidak sempurna, kehidupannya banyak berlaku kejadian tragis, dan Aryan tidak kisah, dia mau lalui hidup dengan Amara, dan Amara menerima lamaran Aryan. Di tanah perkuburan, kelihatan Esyal duduk selepas menziarahi kubur Azrael. Elina datang menyapa, mereka mula berbual pasal curang. Elina tidak percaya curang tanpa niat. Elina nasihat Esyal untuk kuat, Azrael pasti bersedih jika tahu Esyal masih bersedih. Elina yakin Esyal mampu jadi ayah terbaik untuk Shaima. Esyal mengambil kesempatan itu untuk mengungkapkan kata maaf pada Elina. Dia tidak tahu apa sebenarnya yang dikejar, dia hilang semua, hilang Elina dan juga hilang Astrid. Panjang lagi perbualan mereka, yang pastinya mereka sudah saling memaafkan. 4 tahun berlalu, Aryan dan Amara bahagia, boleh dikatakan merekalah pasangan suami istri paling bahagia. Elina juga sudah mulakan hidup baru bersama Ashraf. Elina mengaku depan lelaki itu, dia kini hidup bahagia dengan pilihannya.
Elina sibuk di sinki dapur, dia memandang keluar tingkap, air matanya menitis melihat kemunculan Azrael. Mereka saling melepas rasa rindu, Azrael akan menunggu Elina di pintu surga. Di tingkap dapur, Esyal menitiskan air mata memandang Azrael dan Elina. Esyal menangis.